أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. مجتهد، tahu tak مجتهد ni apa maksud dia? مجتهد ni kalau ikut bahasa dia orang yang bersungguh. Ha, tapi kita bukan merujuk kepada takrif bahasa, kita merujuk kepada takrif istilah dia. Mujtahid ni orang yang sudah sampai satu level yang boleh untuk mengeluarkan hukum direct daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Ha, itu dia. Eh? Dan dalam pembahagian ilmu umat manusia, manusia ini, para ulama' telah meletak beberapa level. Ha, ini tuan-tuan boleh salin. Tak adalah kitab ni. Ini ada beberapa pendapat. Eh? Cuma saya rangkumkan jadi satu pendapat ni. Yang pertama yang paling tinggi sekali namanya Mujtahid Mutlak. Ha, ni geng-geng Imam Ash-Syafi'i, Abu Hanifah, Imam Malik, Imam apa nama tu, Imam Abu apa, Ahmad bin Hanbal, ini Imam Sufyan Al-Thawri, Sufyan Uyayna, Abu Thawr, Sa'id Ibn Musayyab dan lain-lain. Okay? Ini dia. Kemudian bawah tu ada lagi lah, Mujtahid Mustaqil, Mujtahid Futiyah, Mujtahid Mazhab, Mujtahid Masail, Mujtahid macam-macam lah. Tapi tak apa, semua Mujtahid lah, pengkat tah. Bawah sikit, ni tuan-tuan yang datang ni kena tahu, kita kena tahu kita duduk kat mana. Ya? Bawah sikit, satu level bawah, namanya Muttabi'. Ha, Muttabi'. Ada sebagian ulama' ditulis Muhafiz. Muhafiz. Muttabi' ni apa maksud dia? Dia taba'ah, maksudnya dia duk ikuti. Dia diikuti dalil. Ha, ni geng-geng dalil. Sibuk duk cari dalil. Dalil, dalil, dalil. Tapi bukan dalil dia ikut dalil sebiji gitu. Dia faham dalil dan wajhustidlal. Ha, maknanya nak jadi muttabi', kena faham dalil tu sebiji. Dan macam mana wajah istidlal. Wajah istidlal tu maksud dia, macam mana hukum diambil, derive daripada dalil tu. Ha, itu kita akan belajar dari kitab ni. Kitab ni tolong ajar kita sikit. Tunjuk macam mana wajah istidlal yang betul dan yang khilaf, dan yang mungkin lemah dan yang mungkin kuat. Ya, yeah? Jadi muttabi' ni dia faham daripada ini jadi gini. Kemudian itu juga disebut sebagai ulama' muhafiz. Kemudian bawah sikit lagi namanya muqallid, yang orang sebut taklid-taklid ni, tapi belum buta lagi, taklid baru. Taklid saja namanya. Taklid ni, muqallid ni, kalau tuan-tuan rujuk dalam kitab-kitab usul fiqh, tuan-tuan akan dapati takrifnya hampir-hampir disepakatilah oleh ulama' khalaf dan salaf. Ni tuan-tuan boleh tengok kitab-kitab fiqah, usul fiqh, khalaf dan salaf. Tuan-tuan akan dapati taklid itu merujuk kepada mengikut satu pendapat tanpa mengetahui dalilnya. Faham tak? Mengikut satu pendapat seseorang, mujtahid atau seseorang, tanpa mengetahui dalilnya. Jadi adalah banyak lafaz-lafaz takrif dia, tuan-tuan boleh rujuk sendiri. Juwaini ada sebut, kalau dalam apa nama tu, Syekh Alawi Al-Maliki pun ada sebut dalam kitabnya Fahmun Nas Nusus, apa nama tu, Inda Manhaj Salaf, ya. Yeah? So jadi dekat situ ada beberapa poin. Yang pertama, taklid ni dia kena ikut satu pendapat. Yang kedua, part yang kedua, tak tahu dalil dan tak hirau dalil. Sebab dia dah yakin orang yang diikuti tu dah tahu dalil, so dia tak payah tahu sebab aku bukan expert untuk tahu dalil, gitu. So nak jadi muqallid susah maknanya. Bukan sesenang yang dijangka oleh ramai orang. So agak-agak tuan-tuan muqallid tak? Ha, saya nak test. Saya nak test, eh. Kita test je ni, mudah je. Okey, tuan-tuan masa tuan-tuan solat, tuan-tuan turun lutut dulu ke tangan dulu? Eh? Lutut dulu, tangan dulu. Okay, beri kerja sama sikit. Siapa yang turun lutut dulu yang sentuh bumi? Lutut dulu sentuh, tangan belum sentuh lagi. Angkat tangan. Okay, siapa yang turun tangan dulu, lutut kemudian? Siapa? Okay, masa buat tu, tu pendapat siapa? Ha, kalau tak tahu, tak layak yang muqallid. Ha, jangan main-main. Ha, main-main tuan-tuan. Muqallid ni orang alim sebenarnya. Muqallid ni ustaz-ustaz ni. Ha, alim ni, alim ulama ni sebenarnya muqallid ni. Tuan-tuan ada seorang alim. Ustaz buat gitu, tuan guru, tu betul tu pendapat siapa? Ini pendapat, ayat itulah pendapat Syafi'i dalam kitabnya Majmu'. Ho, oh, muqallid dia. Baru muqallid pun. Tak mana lagi pun. Bukan mujtahid. Muqallid pun. Ha, itu dia tuan-tuan.
Itu barulah mukallid. Tapi tanya pula ustaz, apa dalil dia? Ui, anak tak ingat dalil dia, Syekh. Tapi Imam Nawawi sebut, oh. Mukallid lah tu. Itu mukallid namanya. Dia bukan mujtahid. Dia bukan mutabik. Kalau mutabik, dia tahu dalil dia. Mungkin mutabik sebab apa? Oh, ini mutabik ni, dalil dia gini, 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 dan gini, wajud dalil. Oh, okey, naik pangkat sikit. Mutabik. So, tuan-tuan, mukallid pun belum tahu, belum tahu lagi. Bawah mukallid ni siapa dia, tuan-tuan? Namanya Al-Awwam. Al-Awwam. Kalau dalam bahasa Melayu, orang awam. Kalau dalam bahasa Arab, Al-Awwam. Itu yang sama. Ataupun mazhab dia apa? Mazhabul Mufti. Mufti? Mufti mana pula? Mufti Johor ke? Mufti Sabah ke? Mufti Perlis ke? Tak. Mufti itu maksud dia orang yang ditanya hukum. So, mazhab bawah lagi ni, klasifikasi ilmu mereka, orang yang bermazhab mufti yang dia tanya. So kalau tuan-tuan tanya saya, saya pun jawab, hukumnya sah. Tuan-tuan mazhab Zahiruddin. Oh, main-main. Ada mazhab dah. Tuan-tuan tanya pula seorang ustaz lain. Oh ni, ustaz A. Ini mazhab apa ni? Ustaz B. Kejap-kejap ustaz B. Kejap ustaz C. Kejap ustaz D. Ikutlah. Tuan-tuan, namanya mazhabul mufti. Orang awam. Dosa tak orang awam? Tak berdosa. Sebab tuan-tuan telah menunaikan tanggungjawab. Ya Allah kata, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tanya orang yang tahu kalau kamu tak tahu. So kamu dah tanya? Kamu tanya ustaz A, ustaz, apa kau sah ke? Sah. Ikut dalil pun tak tahu, menawawi cakap pun tak tahu, janji aku tak tahu, ustaz A cakap. Okey lah tu. Mazhabul mufti. Selamat kalau ibadat kita begitu, selamat. Tapi ranking bawah-bawah sikit lah. Okey. Bawah lagi daripada tu. Kalau tuan-tuan contohnya, ni buat ni sebab apa buat gini? Sebab apa ni? Dah lama saya buat gini ni. Daripada mana? Ustaz, dia belajar kat mana ni? Tak ingat belajar kat mana tu. Zaman-zaman tarikah dulu lah. Ustaz mana yang ajar? Tak ingat nama ustaz tu. Lupa dah, meninggal dah ustaz tu. Yang ini bukan awam ni, bukan. Yang ini apa mazhab dia? Bawah lagi. Ranking bawah lagi. Apa nama dia? Juhal. Sedap bunyi dia. Sedap. Juhal, mazhabul juhal. Sedap. Nama dia orang jahil. Tu bahaya. Yang bawah sekali ni yang bahayanya. Yang bawah sekali ni yang bahaya ni. Dia tak ikut siapa-siapa pun. Dia ikut dia sendiri, ikut nafsu. Ilmu tak ada. Inilah yang bahaya, kata Khalifah Umar bin Abdul Aziz, man amila min ghairi ilmin kana ma yusidu aktara mimma yuslih. Siapa yang beramal tanpa ilmu, ini peringkat ni, peringkat ni. Dia lagi banyak buat salah daripada buat betul.